Clue yang lama tu kita buka dulu. Gelu tu kita orang tanam dalam dulu. Lagi tanam masuk dalam. Sekarang kita okay, ni dia gosok yang gosok side mirror. Nanti dah siap kita tengok. Ini semen dulu. Dah siap semen, baru kita gosok, lepas tu kita cat. Ini yang dah siap semen. Ni bagi panas dulu. Okay, dah semen. Jadi sekarang kita tengah spray ya. Tengok. Dah cantik ya. Dah tak ada bekas semen. Kalau sini pun mana ada bekas paku ya. Okay. Dengan penonton jangan lupa tekan button subscribe dan share ya. Ni. Saya mirror kat tembak. Ketik. Buka-buka tu buat sekejap je. Kalau ada nak touch up bumper, boleh call kita dekat nombor 017-348-7006. Oven. Spray bumper pun dalam oven ya. Memang cantik. Ini lampu tempur dia. Sekarang ni kita tengah clear. Tengah clear yang tadi dah cat. Memang cantik ya. Memang cantik. Kita tengok side mirror. Ini side mirror ni. Dah buka lah bumper. Sekejap je. Pak buka semen. Dah nak siap dah. Pakai oven lah. Bilik oven. Diorang nampak kat dalam tu. Tengah beraksi lagi. Tengah menonton jangan lupa tekan button subscribe dan share. Kalau ada nak cat kereta, nak tacak bumper, boleh datang dekat YY Spring Spray King. Alhamdulillah bumper pun dah siap. Saya nak pasang tapi owner juga tak payah pasang, dia balik pasang sendiri. Jadi kita letak air dalam kereta dia. Ada sana.
Dah siap dah. Tapi orang jaga tak payah pasang, dia balik sendiri pasang. Jadi kita boleh tengok macam ni saja. Ha, boleh tengok ni dah siap. Side mirror mana side mirror? Yang tengah menonton, kalau ada nak cap bumper, nak touch up, boleh datang dekat YY Spray King ya. Saya ingat side mirror boleh pasang lah, pasang lah side mirror. Okey, side mirror 2. Okey, dah siap. Tuh, picture dia tu.